اجيب انا جاتها بابا. بابونا. بس هي ممكن يا انت بابا جه تمانا جه لا جاية. موتو تقدر عليه انا وزني بوتو موالا ايتا يا واكير الكلمة ني ده امي مولاس كده كمان كاتو للمصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. الإعراب باب الإعراب. الإعراب هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. باب الإعراب أي هذا برمولا إني يعني هذا مبحثه برمولا إني تمبأ نجاغونيو كلامل آتي لح كلامل آتي بركاتا أي لغة كداتا إني إني يلح تمبأ كتا نجاغونيو بابون يلح ساتو باب ساتو باب ني يان أدولح إيو في بيانيل إعرابي. Pada nak menyatakan i'rab. Apa dia i'rab pada istilah ulama nahwu? Kita baca ni dah ambil maksud je lah. Tak ada main ibarat. Kodai ya. Al-i'rabu bermula i'rab itu. I'rab mana? Yakni i'rab pada istilah ulama nahwu tu. Ay fi istilahin nahwiyina tu. Bermula i'rab pada istilah ulama nahwu tu. Apa ta'rif dia? Huwa bermula ia al-i'rabu tu. Taghyiru awakhiril kalimi. Ialah berubahkan sekalian akhir kalimah. Betul kena takdir lah. Takdir mudhaf bagi awakhiril kalimi. Ay, ahwali awakhiril kalimi. Awakhiril kalimi, soalah katanya, ay taghyiru ahwali awakhiril kalimi. Ialah berubahkan segala kelakuan bagi akhir-akhir kalimah-kalimah. Dikahandaki ahwal kelakuan tu iaitu baris-baris di akhir kelima. Dikahandaki ahwal kena kepada sifat-sifat ataupunnya kena kepada baris-baris di akhir kelima tu. Ha tu. Makna i'rab pada istilah ulama-ulama nahwu yang ialah kena kepada berubah baris di akhir kelimah itulah ia panggil i'rab. Apa dak? Zaidun ubah jadi Zaidan. Zaidan ubah jadi Zaidin. Kerana nahwu ni ia duk caranya baris. Baris pula tu di akhir kelimah. Apa dak? Tu ia panggil i'rab pada istilah. Faham tu maksud dia? Seperti kita misalah no. Koma Zaidun. Ra'aitu Zaidan. Marartu bi Zaidin. Dun. Dah. Bagi rafuk. Ubah gi kepada nah. Nasak. Jadi Zaidan. Ubah gi kepada khafak. Zaidin. Dun. Dan. Din. Itu yang panggil i'rab. Apa tak? Diri berubah. Baris di akhir-akhir kalimah itulah ia panggil i'rab pada istilah. Ni ada khilaf pula ni. Ni dalam syarah-syarah seperti kita Asmawi. Tapi ni kita ngaji pakai masa dah ni dah. Nak wida dengan masa 40 hari tu. Dua buah khatam. Tu pun insya-Allah tu.
ada kotak dok. Anda ambil maksud je lah. Mula-mula. Itu mana Arab. Pereh. Diri berubah di akhir kelimah. Diri berubah baris di akhir kelimah. Itulah dia panggil Arab pada istilah ulama nahu. Dia panggil Arab pada istilah ulama nahu. Betul sebab gapo tu? Dia kena ada sebab lah. Sebab gapo tu? Boleh baris di akhir kalimah tu berubah. Sebab apa? Ilah. Likhtilafil awamilid dakhilati alaiha lafzan au taqdiran. Jadi lam pada kata likhtilafil lam li ta'liliyah tu. Lam li ta'lil. Dihantarkan bagaimana ilah. Ilah pada kata tayiru. Seolah kata ginilah. Sebab apa tu? Kerana apa tu? Boleh baris di akhir kelimah tu berubah. Rafa' ubah kepada nasa. Nasa' ubah kepada khafa'. Khafa' ubah kepada jazir. Sebab kata apa? Sebab apa boleh berubah tu? Misalnya. Deh, ilaknya likhtilafil awamili. Ha tu. Kerana berlainnya ame-ame. Kerana bersalahan-salahan oleh ame-ame. Ame mana? Sifat ad-dakhilati. Yang masuklah ia segala ame tu. Masuk-masuk alaiha. Takluk pada ad-dakhilah. Masuk-masuk alaiha di atasnya. Ay alal kalimi. Di atas kalimah-kalimah tu. Jadi katanya baris tu nak buh rafuk ke, nak buh nasak ke, nak buh khafak ke, ia kena sudah di amir dia. Apa? Kanulah amir dia tu kijau dia untuk dia merafukkan kalimah yang jatuh selepas daripada dia, kalimah tu kena rafuk. Kalau amir dia tuntuk nak kepada nasak, kelimah belakang dia kena nasak. Kalau amir dia tuntuk nak kepada kofak, maka kelimah belakang pada dia tu kena kofak. Bermakna kena sudah dia amir. Apa dah? Kena sudah dia amir. Hakih tu, hakih baris di akhir kelimah tu berubah kerana amir tak su. Kerana amir masuk di atas dia tu tak supa. Apa dah? Kerana amir hak masuk di atas dia tu tak supa. Mana? Seperti kita misal qoma zaidun raaitu zaidan marartu bi zaidin. Qoma, qoma ni ia panggil amir. Maka qoma ni tuntuk baris nak kepada apa? Nak kepada rafu', maka kalimah yang jatuh selepas daripada dia kena rafu'. Koma Zaidun. Nak kata Zaidan tu alih lah. Sebab koma tu amil dia panggil. Apa mana amil? Ta'rif bagi amil huwa ma yahsulu bihil makna al-muqtadi litaghayyuri akhiril kalimi. Tu amil. Suatu yang terjadi dan timbul dengan dia tu oleh makna yang mekahandaki ataupun yang makna yang menyebabkan berubah baris di akhir kelimah. Jadi kata gini, kita ngaji nahu deh, nak berubah baris dak pe ko, nak berubah baris dak tah ko, nak berubah baris bawah ko, nak berubah baris jazam ko, kena tilik di amir dia. Apa tak? Kena tilik di yang kijau tu. Kalau amil tu tuntuk baris nak kepada rafu', kalimah belakang dia kena rafu'. Kalau amil tuntuk baris dia tu nak kepada nasab, kalimah belakang pada dia kena kena nasab. Soalannya kena nak sudah baris rafu' ke, nasab ke, kofak ke, jazir ke, kena nanti huwana lah. Kita undang mana tu? Kena nanti huwana lah. Sudah dia amil. Apabila ada amil, ia ada makmul dia. Apa tak? Ya guru dah tu. Guru dia dah tu. Tu. Allah. Tu. Boleh jawab lagi tu. Kalau dia mau tanya kita. Hey, sebab apa ni?
baris di akhir kelimah ni berubah. Kerana amal yang masuk di atas dia tu tak supa. Aha, tak supa. Tagi nak misal. Betul ya adalah ubah baris di akhir kelimah apa? Ubah baris di akhir kelimah tu ada kala pada lafaz dan ada kala pada tak pada takdir. Ya dua. Sebab itulah dia kata lafzan au taqdiran. Lafzan au taqdiran. Jadi lafzan ni jadi khabar kana yang mahzuf. Boleh juga. Jadi lafzan ni deh i'rab jadi khabar bagi kana yang mahzuf. Jadi khabar bagi kana yang mahzuf. Takdir gini. Lafzan ai sawa'un kana at-taghyiru lafzan au takdiran. Boleh juga. Waktu sawa'un tu jadi ta'mim pada taghyiru tu lah. Tu. Banyak deh. Tu. Jadi sifat bagi maf'ul mutlaq pada kata taghyiru pun boleh. Ni kita nak buatnya mangsubun binazil khafi pun boleh. Ataupun kita nak buat lafzan tu jadi korbana yang mahzuf. Takdirnya, ai sawa'un kana at-taghyiru lafzan au taqdiran. Atah pada kata lafzan tu. Ataupun lafzan ai fil lafzi. Au fit taqdiri. Boleh lakuk lah. Ambil lah hok mana-mana pun. Dah tujuan kita mengaji di sini. Dah untuk bagi mubtadi tu, kita nak ambil maksud dulu. Dah ibarat tu, dah nanti mengaji khorok dua tu. Supaya dia rakyat sokmo tu lah. Kitab mata jurumiyah ni berkat. Lagi pula tu. Dah ia baca tiga pengkat. Mata jurumiyah ni, ia baca tiga kali. Mata miyuh ni, ia baca tiga kali. Orang dulu kak, sama tara nak sapa mukhtasar tu, ngaji khotam mata jurumiyah tiga kali dulu. Orang dulu dan nahung ni, pada ngaji mata jurumiyah, cukup dah. Nak kata ngaji dia terlaik. Mula-mula, ia mengajar pengkat pertama, ia ambil maksud. Dah, ia ambil nak wipahai perkataan musanah tu, dah, maksud dia balah mana, dia kata. Ia nak kok mana ni? Apa dah? Yang kedua, ia mengajar untuk puak pala ta'ah. Afak reti-reti dah. Yang ketiga, tu'u mengajarnya puak hak rakda area aling lah. Orang pesan boleh baca kita nak banyak buah dah. Ini ngaji dalai dah lah. Tiga pengkat. Tiga pengkat. Pas kita ngaji sepekat ya. Cemuh dah ngaji temiyah. Dia mahu nak ngaji gapa. Temiyah. Jebeh. Jebeh pun ngaji temiyah. Sabit tu orang lain dia jarang sangat ilmu dia nak berkat. Mata-mata dia tak ada ambil buat berat di mana. Awak leke ngaji temiyah. Ngaji temiyah awak leke. Orang dulu ni ngaji temiyah sebuah ya. Boleh baca habis nahu. Anak ayat kata orang dulu ni Allah berkat sungguh dia. Orang lain sebut kata mata jurumiyah saya ngaji lah. Dia mau nak ngaji pun tahu anak tu mata jurumiyah. Allah. Senyap. Rasa naik lah. Nunuk ngaji lah. Pahaya asing. Usmuni. Pahaya nu. Tak sengaji. Apa tak sengaji. Mata jurumiyah. Sebab itu setengah-setengah guru. Ya buat istiqamah kita ni. Ada. Abah habis kata mata jurumiyah. Habis kata mata bina mata izin. Ya baca. Baca hak tolah tu. Ya baca hak tolah tu. Walaupun orang tidak. Ya di pala tolakan. Orang tidak. Duk ngaji situ. Supaya nak ambil tabarruk. Nak ambil berkat. Nak ambil berkat kita saat ni tu. Betul syarah dia tu. Lepas kota syarah. Kota lain pula di connect. Kota tu naik-naik lagi lah. Mata ni yang tak tinggal. Nak ambil tabaruk. Nak ambil berkat. itulah. Dah di antaranya. Dah. Dia nak ayat kata. Dah. Ikrab pada istilah ulama nahu ni. Ialah diri berubah baris di akhir kelimah. Itulah ia panggil ikrab. Kerana apa boleh baris di akhir kalimah tu berubah. Rafa' jadi nasab, nasab jadi khafa', khafa' jadi jazam. Kerana apa?
Kalau kita nyata. Kerana amir hak masuk di atas dia tu, tak su, tak supo. Ha, sampai tu baris ni. Deh, ha, nak rofok ke, nak nasak ke, nak khofak, nak jazel ke, kena tengok di amir dia. Ya kerja dia walau mana. Apa tak? Ha, baris ni dia kena sudah di amil yang kerja tu. Ha, kita koyak dah saat ni. Kalau amil tuntuk baris nak kepada rofok, kalimah lak kepada dia kena roh. Rofok. Nampak tak tu? Ha, kalau amil baris apa? Tuntuk baris dia tu nak kepada nasab, kalimah lak kepada dia kena kok. Tu kena nah? Nasab. Kalau amil tuntuk baris nak kepada kofak, kalimah lak kepada dia kena kofak. Ah, kalau amal tuntut baris dia nak kepada jazam, kalimah lakkan dia tu kena ja, kena jazam. Tengok dia amal. Ah, supa mubtada, boleh kata rafu' tu. Sudah dia amal dia tu. Apa dak? Kerana apa boleh mubtada atau rafu'? Apa dak? Mana amal bagi dia? Diri ibtida' tu. Ibtida' diri jatuh. Tuh pada permulaan itulah jadi amil bagi mubtada. Nah. Allah berubah tu lafzan pada lafa au taqdiran lafzan ai fil lafzi pada lafa au taqdiran ai fit taqdiri pada takdir. Jadi kata berubah baris di akhir kelimah tu ada dua. Apa tak? Ada kala pada lafa atau ada kala pada tak pada takdir. Ha, balah mana pada takdir? Ha, betul takdiran tu baik gini. Au takdiran ai fit takdiri pada takdir. Yakni pada kira-kira. Ha, yakni pada kira-kira tu pada takdir. Ha, mari kita tengok misal dulu. Dah misal hok i'rab berubah baris di akhir kalimah tu kerana amil yang masuk di hadapan dia tu tak serupa berubah tu pada pada lafaz. Ha. Ha, misal dia ngaji nahwu kita reti satu misal hak lain ti. Kita ambilnya koma zaidun. Ha tu. Nampak? Betul? Ra'aitu Zai Nasa ni tangga setangga. Ha tu. Nak kepada roh rafu maka kalimah yang jatuh belakang pada dia tu kena roh kena rafu. So ra'aitu Zaidan ra'aitu tu. Ha tu ni. Ra'aitu tu ni amil dia. Neh. Pah tu ni tuntut nak kepada apa? Amil ni. Tuntut nak kepada nah? Nasab, maka kelimah fata. Ha, ini misal berubah pada takdir. Ja'al fata. Ra'aitul fa. Ra'aitul fata. Ha, tu. Marartu. Bil fa. Bil fata. Ha, tengok. Ja'al fata. Ra'aitul. Ra'aitul fata. Marartu bil fa. Bil fata. Ha, tu. Hak kita nak mana? Al fata. Baris dia tu. Ni. Baris dia. Rafu' ni, ia panggil rafu' ia dua dah. Ia panggil rafu' dengan dhammah yang ditak yang ditakdir. Hak dulu ni dah, ia panggil rafu' dengan dhammah yang zahir yang zahirah. Yang nyata boleh kita sebut baris rafu'. Yang nyata boleh sebut baris nah nasak. Yang nyata boleh sebut baris kofa. Adapun al-fata ya rafu' juga ni. Ya panggil rafu' dengan dhamma
yang mukadar. Mukadar. Kecik mudah-mudah kata rafa' dengan domoh yang tidak boleh kita nak bertutur kata rafa'. Hanya pada kira-kira saja. Apa tak? Tengok. Ja'al fata. Boleh kita sebut tak kata rafa'? Boleh sebut tak? Tak boleh. Sebab ya rafa' dengan domoh mukadar. Mukadar. Lepas kita nak tahu dana. Kata dia saat ni tu rafa' ke nasab ke kafa'. Tengok dia amir ni. Ja'a fi'il azim ke? Pak ja'a ni amir bagi al-fata. Pak ja'a ni amir. Amir ja'a ni. Ja'a ni tuntut baris nak kepada apa? Nak kepada roh? Rafu'. Maka kalimah laki pada dia ni kena roh? Rafu'. Tapi tak ada nampak baris rafu' tu. Itulah yang panggil rafu' dengan damah pada tak. Takde. Kira-kira saja. Kita tahu dia amir ni. Sabit tu nahung sorah kena pergi sekali. Apa tak? Ya sorah ni bersakut dengan amir juga. Kita nak tahu kata amir apa. Kita nak tahu kata PA ni lazim ke. Muta'adi ke. Kok-kok mana. Kena ngaji sorah tu. Sabit tu dia kena kapuh dua. Nampak tak? Dia kena kapuh dua. Botoh ni sama dah lah. Ra'ai tu. Tu ni. Amir. Tuntuk baris nak kepada apa? Nak kepada nak? Nasab. Maka kelimah lah kepada dia kena nak? Nasab. Apa tak ada nampak nasab tu? Tu dah dia panggil nasab. Deh. Dengar fatah. Pada tak. Pada takdir. Kira-kira saja. Yang kita tahu kata nasab ni. Amir ni. Kerana amir dia tuntut nak kepada nak. Nasab. Nah, sebab ro'ai. Ro'ai. Ro'ai tu. Kofak. Maka kelimah lah kepada dia kena kau. Kofak. Kalau turut sungguh kita kena baca ja'al fatayu deh. Ra'aitul fataya, maraktu bil fatayi, tak boleh baca. Deh, menyalahi dalam kaedah. Deh, kerana orang Arab ni berak ke, domoh di atas dia. Al-fatah ni panggil ada dua. Pada rafa, pada boleh tutur rafa nasab rafa, jazah. Pada takdir, pada kira-kira, tak boleh nak ngaji. Megih tak ada apa, tak ada ngaji. Tu orang ada dengar, orang ada tengok tu dia pening. Pasal ni ada royak, ada hak dengar, ada hak tak dengar. So lagi dah. Habis. Kemudian kata pula wa aqsamuhu arba'atun. Rafu'un wa nasbun wa khafdun wa jazmun wa aqsamuhu aqsamuhu mubtada arba'atun tu khobar tu hukum mubtada mubtada khobar tu you kena rafu' lah wa aqsamuhu dan bermula segala bahagiannya bahagian al-i'rab bahagian bagi i'rab tu khabarnya arba'atun ialah ada empat. Ai arba'atu asamin. Ialah ada empat bagai. Ada maksudnya lah no. Ya nak royak kata i'rab tu deh. Baris semua teh. Ni i'rab di sini kena kepada baris tu lah. Baris tu semua dalam nahwu ada empat ialah yang ayat gitu. Nampak tak tu? Baris semua dalam nahu ada empat. Nampak tak tu? Baris semua dalam nahu i'rab tu ada empat je baris. Deh. Ni dia panggil lakop dia. Dia ada empat ni je. Mana empat tu? Satunya raf'un pada pada arba'atun. Pertamanya rafu' ai minha kena takdir gitu. Ai minha raf'un pertamanya rafa ai minha daripada apa daripada am daripada empat rafa tu baris apa baris dak dak pe wa nasbun dan yang keduanya baris nasab ai minha daripada pak tu baris dak tahlah wa khafdun dan yang ketiganya baris khafat ai minha daripada pak tu. Nampak tak tu?
Kofak bagi bawah lah. Dan yang keempat, wajazmun. Dan keempatnya bagi jazam, ay minha, daripada pak tu. Yang ni bagi mati. Adalah nahu i'rab bagi tu ada pak ni lah. Habis tu, sampai tu tak orang tahu, kalau orang ni tak kenal bagi, tak reti nahu. Rafak bagi pak, bagi bawah, siap. Ha, rafak bagi dapai. Nasab bagi datah. Khofak bagi bawah. Rafuk dapai, nasab bagi datah, kofak bagi bawah, jazam bagi mati. Nampak tak tu? Lepas tu, yogi pula. Kalau kita kata rafuk, rafuk dengan dah, damuh yogu ya tu. Nampak tak tu? Ha, yogu dia. Kalau kita kata nasab, nasab dengan fa, fatah. Kalau kita kata kofak, kofak dengan kas, kasrah. Kalau kita kata jazam, jazam dengan su, sukun yego dia. Nampak dah tu? Ha, baris dapat ni. Ha, yang nak gitu. Baris dapat ni. Terus situ dulu. Ha. Dah tu dah. Kau sikit lagi. Tu dulu. Tu dulu lah. Kemudian kata falil asma'i min zalikar raf'u wan nasbu wal khafdu wala jazma fiha. Wallahu a'lam. Masalah i'rab tu khilaf banyak gak tu. Suhaih. Sebab kita nak suruh, nak hurai ke apa tu, ya panjang juga. Dalam kitab Asmawi ya panjang. Nah, ni kita ambil maksud nak berhenti dulu hak setangga, setangga mula-mula. Kalau kita ngaji khotel dah tak apa dah lah. Kita nak mengibarat dah. Jadi gapo gana boleh baca lah ni. Ambil di dana, keedah lah tu. Kena nanti habis khotel sekali dulu lah, sekali lalu dulu. Sebab mula-mula kita tepuh. Ayah payah. Tengah-tengah orang kak, mata ngajar mata jurumiyah. Anak murid tak biasa ngaji lagi mata jurumiyah. Tak kenal lagi, atik ye. Erok dah, pada tak pening erok tu. Pada tak pening erok tu. Kalau orang ngaji biasa ngaji dah tak apa. Betul gua tak kena panah kak orang ngajar. Nah, kalau tak ngajar, saja. Kalau ngajar tak anda, saja. Tak tahu cara panggil. Mana ni? Ini ni. Wal muta'addi deh. Situ tak? Summa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin. Wal muta'addi huwa ma yatajawazu fi'ala al-fa'ili ila al-maf'uli bih. Wal lazimu huwa ma lam yatajawaz fi'ala al-fa'ili ila al-maf'uli bih bal waqa'a fi nafsihi wal muta'addi. Ha ni nak royak kata fi'il muta'addi ni apa dia fi'il muta'addi dan fi'il lazim tu gapo dia fi'il lazim wal muta'addi mubtada dan bermula fi'il muta'addi itu takdim mausuh bagi al muta'addi. Ya al-muta'addi ya isim wasaf. Tiap-tiap isim wasaf. Isim wasaf ni isim tu lah. Isim fa'il, isim maf'ul lah. Tiap-tiap isim wasaf berhajatlah ia kepada mausuf. Kena tak gede lah no. Wal-muta'addi ay wal-fi'alul muta'addi. Dan bermula fi'il yang muta'addi itu. Apa ta'rif dia? Huwa. Bermula ia muktada yang kedua. Ma tu khobar. Jumlah muktada kedua dan khobar dia jadi khobar bagi al-muta'addi. Huwa bermula ia. Jadi huwa ni ia panggil kalih hazah mudah. Dobik gitu. Huwa ni ini kalam hazaf mudaf. Kalam
hadaf. Soalah kata huwa ni hakikatnya jadi mudhafun ilah. Mudhaf bagi dia tu, mudhaf bagi mudhafun ilah tu ya hazah. Ha, ya hazah, ya buai. Panak takdilah no. Huwa bermula ia ai ta'arifuhu. Ha, ta'arifu mubtada hak atau ta'arifu tu mudhaf hak kita tadi ni. Hu tu pehe daripada huwa ni. Jadi mudhafun ilah. Sambil tu huwa ya pangkalam hazah mudhaf. Apa dia ta'arif bagi PM muta'addi? Huwa bermula ia ai ta'arifuhu. Bermula ta'arif baginyo bagi PM muta'addi tu. Nak kenal balah mana PM muta'addi? Kobanyo ma ialah barang. Ha, ma ialah barang. Apa barang? Maksuduk bagi barang tu ma ialah barang yakni fi'i. Ha, barang di situ kena kepada fi'i. Ma ialah barang yakni ialah fi'i. Ha, takdir gini ma ya tajawazu ai al-fi'lu allazi yatajawazu tadi ma ya tajawazu ai al-fi'lu allazi yatajawazu fi'i muta'addi ialah fi'i yang yatajawazu yang melampaui ia. Ha, yang terlampau ia, yang lajo ia, ia ma tu, yang melampaui ia, ia ma tu, melampaui fi'alal fa'ili, perbuat fa'il, fi'la dengan makna hadas hudus, ha, fi'alal fa'ili dengan makna hadah lah, yakni perbuatan fa'il melampaui takluk ilal maf'uli bih kepada maf'ulum bih. Maksud ya gini, yo nak goyak kata pe muta'addi tu maksud dia nyo pe yang berhajatlah ia kepada maf'ul. Nampak tak tu? Ha, tu sabit tu setengah-setengah dalam ta'rif PM muta'addi tu gapo dia? Al muta'addi yahtaju ilal maf'uli bih. Ada tak? Ha, kita kerti mana mudah. Kata PM muta'addi ni ialah PM berhajatlah ia kepada maf'ul. PM yang ada maf'ul. Tak kira maf'ul pertama, maf'ul kedua ke? Tak kira. Asal kata ada maf'ul. Dia panggil PM tu PM muta'addi. Muta'addi. Faham tak? Ha, tu. Kemudian walazimu huwa dan bermula fi'il lazim. Kena takdilah. Walazimu ay wal fi'alul lazimu dan bermula fi'il yang lazim itu. Lazim ni makna dia tetap. Tetap sakat fa'il. Faham tak? Tak telajak pergi kepada maf'ul dak. Ha, tu lazim. Adapun muta'addi, muta'addi tu telajak. Yakni telajak hingga siapa? Maf'ul. Ha, tu. Mana saya? Ha, mana pada logat dia tu? Ha, lazim-lazim ni, yakni tetap. Yakni tetap sakat fa'il. Tidak telajak kepada maf'ul. Tu lazim. Ha, makna lazim. Tetap eh. Lazim-lazim ni yakni tetap sakat fa'il. Tetap sakat fa'il yakni deh tidak telajak kepada maf'ul. Yang adanya sakat fa'il ya, tidak telajak kepada maf'ul. Itu panggil lazim, tetap. Kalau kita perhati halusi makna lazim muta'addi tu pahedah kaligus tu. Walaupun tak ada siapa tempat takrif dia lagi pun, siapa dah boleh-boleh. Kita pahedah. Boleh ambil pahedah sikit. Apa ta'arif bagi fa'il lazim? Huwa bermula ia. Gerti dah. Bila kita pakai bermula tu, pahedah kata muqtadah. Kalau ialah tu khabar. Tak ada kena duk erok dah. Huwa bermula ia. Ia al-lazimu tu. Dengan ta'arif supaya tak adilah. Ia pangkali hazah mudah. Ai ta'arifuhu. Bermula ta'arifnya
bermula ta'rif bagi al-lazim tu, bagi fi'il lazim ke apa dia? Malam yatajawaz fi'alal fa'ili ilal maf'uli bih bal waqa'a fi nafsihi. Ha tu. Fi'il lazim tu ta'rif dianya ma ialah barang. Apa ma? Ai al-fi'alul lazi lam yatajawaz. Dengan mana fi'il? Barang ialah fi'il. Apa dah? Barang-barang tu ialah fi'il. Takdir supaya takdilah. Ma lam yatajawaz ai al-fi'lu al-lazi lam yatajawaz. Ialah fi'il yang tidak terlajak ia ma. Yang ni fi'il tu. Tak terlajak fi'alal fa'ili. Perbuatan bagi fi'il. Tak terlajak ilal maf'uli bih kepada maf'ulun bih. Bermaknanya, ta'rif bagi fi'il lazim ni, ia tak terlajak hingga siapa maf'ul dah. Bermaknanya, ia tetap sakat fa'il je. Reti mudah-mudahnya, fi'il lazim ni ialah fi'il yang tidak berhajatlah ia kepada maf'ul. Nampak tak tu? Nah, yang dua tu, kena pehel di sini nak ngaji surah. Ni, dia panggil perkara yang muhim ni. Pentinglah. Kalau tak reti muta'addi lazim, baliklah. Tu dengan secara mudah. Kita ambil maksud dengan secara mudah. Nampak tak tu? Super Musa dululah. Nasara Zaidun Amran. Nasara ia panggil PM muta'addi. Kerana apa? Kerana dia berhadapan Amran. Koroja Zaidun. Koroja, kalau turut dalam ta'rif ni, ia panggil PM lah lazim. Sebab apa boleh panggil fa'il lazim? Kerana kharaja tu ia tetap sekat fa'il je. Maf'ul tak? Maf'ul tak ada. Nampak tak tu? Maf'ul tak ada. Eh. Manakala lam yatajawaz istidrak situ. Atau patah. Bal waqa'a. Bukan berlaku ia. Bukan jatuh ia. Bukan berlaku ia zalikal fi'lu. Donjok situ. Al fi'lu dengan makna ayil hadas. Deh, perbuatan itulah. Ia panggil hadah perbuatan tu. Betul. Yo, pe ni yo dua makna yo ada. Pada PA ni ia panggil ia dua makna ada. Supa Nasara tu ia ada dua makna tu. Ia ada zaman dan ia ada hadas. Hadas tu perbuatan. Tolong menolong. Tengah kita duk gumit nak tolong ke dah. Apa dah tu? Ia panggil hadas perbuatan kita. Luar diri kita ada. Lepas tu zaman tu masa. Telah. Telah tu masa tu. Apa dah? Telah tolong ia. Telah tu zaman masa. Masalah ada. Adapun tulung tu ia panggil hadas. Apa nak? Ia panggil hadas perbuatan. Kita ada tulung orang lemah air ketika kita pegang tangan tulung, pegang situ, pegang sini, akhir harap naik tarak, naik darak tu ia panggil hadas perbuatan. Sungguh pun kata lam yatajawaz fi'alal fa'ili ilal maf'uli bih bal waqa'a. Bukan berlaku ia. Bukan jatuh ia zalikal fa'alu. Oleh dimakian itu fi'il tu dome waqa'a. Nak jaga mana tu? Bal waqa'a bukan berlaku ia. Bukan jatuh ia zalikal fa'alu. Oleh dimakian itu fa'il, yakni hadah itulah. Waqa'a takluk. Fi nafsihi pada dirinyo nyo al-fa'ili. Domehi tu rujuk di al-fa'ili, jangan rujuk lain. Tak reti pula. Fi nafsihi pada dirinyo nyo al-fa'ili. Deh. Yo nak royaklah no. Yo nak royak kata maksud bal waqa'a fi nafsih ni, yo nak royak kata fi'il hak fi'il lazim ni. Hadah perbuatan dia seaning tu jatuh dia saat ini tu pada diri fa'il. Koroja Zaidun. Telah keluar oleh Zaid. Siapa keluar Zaid? Nampak tak tu?
tu. Ba tu kena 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 dobek sikit tu. Betul bal waqa'a fi nafsihi. Dobek gini. Ai. Bal hasala. Betul bal waqa'a fi nafsihi tu. Ai. Bal hasala. Hasalam. Ai bal hasala fi nafsihi faqat. Faqat tulis dengan ta. Fa qaf ta. Bal waqa'a fi nafsihi. Ai bal hasala fi nafsihi faqat. Bal hasala bukan hasil ia. Bukan terjadi. Timbul ia. Ha, timbul, timbul, timbul. Bal hasala bukan hasil ia. Bukan terjadi ia. Bukan timu ia. Ia zalikal pe'lu tu. Oleh dimakin tahdah tu. Hasil timu fi nafsihi. Pada sendirinya. Pada dirinya. Nyo al-fa'il. Fakat je. Maksud mudah-mudahnya ada sekak fa'il je tu pe'il lazim. Ada tu. Ada sekak fa'il je. Neh, kalau buat gak. Neh, kalau masalahnya ya misal dulu koroja Zaidun telah keluar oleh Zaid. Ha, perbuatan keluar tu jatuh pada Zaid. Bermakna Zaid itulah yang keluar. Yang keluar. Ya tak supo Nasara. Apa tak? Kalau Nasara Zaidun Amran telah tolong oleh Zaid akan Umar, bermaknanya hadah perbuatan tolong tu Zaid tu ya tolong akan Umar. Hak ni tak Zaid keluar sendiri. Nampak tak tu? Ha, Zaid keluar sendiri. Apa tak tu? Ha, jadi kita buatlah kolasoh dua saat ni. PM Muta'andi dan PL Azim. PM muta'addi ialah PA yang berhajatlah ia kepada maf'u. Yakni PA yang ada maf'u. PA lazim ni PA yang tidak berhajat kepada maf'u. Bermakna PA yang tak ada maf'u. Dia panggil PA lazim. PA tak tu. Ambil situ sudah. Gerti dah. Kita ambil buat seruk tu. Kalau tu kalem musan ni payah pegak dah. Pergi kot tu. Kot ni. Kot tu. Padahal dia nak sikit je. Ya nak sikit ya. Apa tu? Kat mana dah? Situ dulu. Dah. Kemudian kata al-babusani. Al-babusani fa'ala yaf'ilu mauzunuhu daraba yadribu. Wallahu a'lam bishawab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah